වෙන්න යන කවුද කියලා තනියම Panah tadi not. Ni dinas sini ke panah hingga ni mati. Enam jam. Ini nih. Nih mati bukan nih. Ini ada itu. Ah, kecil lagi tu. Mana kecil lagi? Mayro, me voy a tener que tener grande. Ari, ve a venir. Por ahí, toma ya. Tú estás tapada de pronto. ¿Mangue no cadáver? Ari, Ari. Ari.
Yeah, look at that. Look at that.